jumpa lagi dengan channel GSM Racing YouTube channel. Jangan lupa tekan subscribe dan loceng. Memang tak kena duit pun. Dan terima kasih yang support, yang tengok video ni. Kami akan buat video yang banyak sekali dan boleh ilmu dan pengalaman. Terima kasih. Hello, jumpa lagi GSM channel. Hari ni kita nak pasang CDI di Chris, Modena Chris 100. Chris model engine macam EFI. Dia boleh pakai CDI EFI ya. Sama yang boleh pakai. Nanti kita nak tunjuk cara plug and play PNP CDI GSM masuk di Modena Chris 100. Okey, CDI Chris dia duduk ada di belakang. Cover belakang. Kita kena buka cover. Ha, ni CDI dia, CDI asal dia. Nanti kita try spare masuk. Wayar merah ni kita join di relay signal warna coklat, warna koko lah. Wayar merah ni, kalau wayar merah ni tak masuk, memang tak hidup lah motor. Bateri sentiasa kena ada lah, bateri kena kuat. Ok, wayar merah ni kita kopek dulu, kopek bagi dia panjang sikit. Kita join di sini lah. Kalau nak kemas lagi kita potong lah, sambung no. Kena masuk di warna koko lah. Okey, cara sambung dia lagu ni lah. Lepas tu kawan-kawan buka ni tambak bagi elok lah, jangan bagi dia vibrate. CDI vibrate tak bagus lah. Ni cara cepat ni. Bo warna koko ni. Tak apa, kita try start ni. Hidup ke tak? So dah hidup. Okey, motor dah hidup dah. CDI ni dah siap mapping dah, mapping letup-letup. Dia sambung dia switch button mode dia. Dia ada 7 map. Kami dah mapping dah. Nombor berapa? Nombor 8. Nombor 8 map letup. Okeylah, tekan satu. Press. Okey, saya try map 7 tu. Ha, press. Aha. Kedia. Masak dengan diri. Ha, dah. Map 8. Ha, nampak. Yang ni remap lah. CDI ni, motor ni dia boleh pakai CDI EFI ya. Ha, kalau nak meletup-meletup kena remap lah. Kalau nak beli dengan kami kena request lah. Abang remap kena tambah duit lah. Duit masuk map letup-letup ni. Ha, ok, tekan mode 1. Press lah. Ha, ni motor standard kami try. Mancang habis. Ok, pula. Aha. Keluar habis arang-arang. Lagi. Satu.
Okey, satu balik. Okey, cun. Cun. Ha, CDI banyak orang tanya CDI Modena ada tak? Ha, ni ada lah. Takat mampu ni lah. Dia kena model enjin ni. Enjin satu. Enjin macam EFI. Ha, dia punya pasal dia punya CDI tu sama dengan EFI. Ha, enjin macam EFI. Okey, ngam. Nak CDI ni boleh roger eh. Atau di dealer-dealer kedai motor dekat rumah anda seluruh Malaysia. CDI GSM boleh tanya di kedai spare part, kedai aksesori, kedai jual barang racing, boleh tanya barang GSM ada tak. Kalau kedai tu tak ada, so dia order lah dengan GSM Racing, masuk dalam page boleh, Facebook boleh. Okey, terbaik. Terima kasih yang follow, yang lupa follow lah. Follow dan subscribe, like, share. GSM Racing. Bye.